Okay. Okay, macam ni. Okay, macam ni. Cara angle mana tak gemuk sangat eh. Cek kat sini. Okay. Okay, siapa dah masuk? Masuk-masuk dulu. Saya tengah tengah try live seorang-seorang lagi hari ni. Lemak jap. No. Ya ke? Kuat eh jap. Sebab kalau dekat dekat yang yang setting depan ni dia okey je. Ah, dekat atem. Okey okey. Okey, aku nampak jap. Okey. Okey, kejap ya you guys. Saya nak slowkan dulu suara sebab Alon cakap kuat sangat ni. Macam mana nak? Oh ni kot. Test mic. Test mic 1 2 3. Okey, tak suara Cik Ain kuat sangat ke suara Cik Ain? Alu-alu. Ah, okey. Okey tak? Aku buat 32%, okey tak? Boleh. Boleh lah eh. Okay. Okay, test mic, test mic. 1, 2, 3. Ah, sakit tekak. Okay. Okay, Cik Ain dah kembali. Okay tak suara Cik Ain kuat sangat ke? Sebab tadi Alun cakap macam kuat sangat. Sheila Su, Assalamualaikum Cik Ain. Waalaikumsalam. XYZ. Hai Cik Ain. Hai juga XYZ. ABCD tak ada ke? Okey, Assalamualaikum. Hai Cik Ain. Waalaikumsalam. Nonton sambil pasang earphone. Takut bos dengar ni suara. Okey, Cik Ain. sorry sebab tadi Cik Ain punya mic tu terlalu kuat. So, Cik Ain dah slowkan sikit. Okey tak sekarang ni? Okey tak mic Cik Ain sekarang ni? So, sesiapa yang dah masuk tu boleh komen dulu. Jangan lupa share kita punya live hari ni. Sebab hari ni Cik Ain nak buat donut Starbucks yang viral tu. Cik Ain tak pernah rasa. Sebab Cik Ain jarang masuk Starbucks. Tapi sebab Cik Ain tengok macam sedap je dan senang je nak buat sebenarnya. So hari ni Cik Ain nak buat lah. Okay, dah okay suara Cik Ain? Okay, kalau dah okay, okay kita nak mula. Okay, tapi sebelum Cik Ain mula, Cik Ain nak bagi tahu yang donat punya dough tu Cik Ain dah buat siap-siap dah. Sebab Cik Ain dah banyak kali dah ajar macam mana nak buat dough donat tu, betul? Hari ni Cik Ain nak pakai barang-barang semua daripada G-Cell. So kalau you guys nak beli barang-barang G-Cell macam Cik Ain pakai, boleh pergi dekat dia punya Shopee ataupun Lazada G-Cell punya, okey? Bergema. Saya pun tak pernah rasa. Kan Nina kan? Kita tak pernah rasa. Tapi teringin nak rasa. So buat sendirilah. Nak beli macam kita tak adalah have-have sangat je. Kan? So kita nak buat sendiri. Bergema, bergaung. Okey, bergaung eh. Alamak, macam mana saya nak buat ni? Sekejap, saya letak kat sini. Okey tak? Jauh sangat ke suara Cik Ain? Ke bergaung lagi? Okey tak kalau macam ni? Cik Ain letak mic kat bawah. Oh, Alung. Alung. Aku letak dekat ni, yang dekat apron tu. Diorang cakap bergaung kan? Sekejap, macam mana aku nak pasang macam ni, okey tak? Okey tak? Tadi dia cakap okey, baru okey sound. Sekejap. Okey tak kalau macam ni? Sebab ramai cakap bergaung kan? So, Cik Ain dah letak kat tepi. Okey tak kalau Cik Ain letak tepi macam ni ke bergaung lagi? Bergaung lagi ke tidak? Tadi okey. Tadi yang mana lah? Yang Cik Ain letak dekat sini ke? Tapi takut jauh sangat pula. Kenapa skrin macam kecil eh? Skrin kecil? Alamak, Cik Ain tak tahulah. Semua Alung yang setting.
Ah, Cik Ayah memang tak tahu kenapa skrin kecil, kenapa dia macam tu, macam tu. Cik Ayah tak tahu sebab Alung yang setting. Okay, so dah okay dah. Oh, tapi ada orang cakap suara bergaung, tapi ramai cakap dah okay. So kita anggap dia okay lah, boleh. So suara Cik Ayah dah okay. Okay, so hari ni kita nak cambung balik kita punya Cik Ayah tengok besar je skrin ni, kan? Tak pastilah. Kenapa awak kecil? Okey dah. Okey, semua dah cakap okey. So kita nak mulalah. Okey, hari ni Cik Ain nak mulakan kita punya pembelajaran. Ha, gitu. Dengan kita nak buat sos caramel. Ha, caramel sos. Tapi Cik Ain akan bagi tahu apa beza caramel sos dan juga butterscotch. Siapa tahu apa beza caramel sos dan juga butterscotch sos? Ha, ni ramai soalan ni yang tanya dekat Cik Ain punya video yang lepas-lepas. Cik Ain ada buat resepi caramel, sos caramel kan? Ramai tanya apa beza caramel dengan butterscotch. Siapa tahu, cuba komen dulu. Cik Ain nak tengok ada tak orang tahu. Mestilah, of course lah, ramai je yang tahu sebenarnya. Tapi yang viewers Cik Ain sekarang ni lah. Zaitun komen, assalamualaikum Cik Ain. Okey, boleh lah. Okey. Mama Syafiq, tutup kipas kejap, takut bunyi dia yang kacau. Alah, kalau tutup kipas, pelecak lah, panas. Okay, caramel gula dihanguskan. Butterscotch masak dengan susu, gula tak perlu hanguskan. Okay, Nur Farhana. Betul juga, tapi kalau sebenarnya dia macam ni tau. Caramel sauce, gula hangus yang kita, apa, gula putih yang kita hanguskan dia. And then baru kita masukkan butter dan juga whipping cream. Tapi butterscotch adalah, dia memang tak perlu hanguskan sebab butterscotch kita guna gula perang, brown sugar. Ini yang apa yang Cik Ain faham lah dan Cik Ain belajar. Butterscotch ni dia adalah gula perang yang kita masak dengan butter sampai dia cair, baru kita masukkan whipping cream. Dan kita akan masak sampai dia pekat. Kita tak perlu nak hanguskan dia sebab dia dah pakai brown sugar. Betul. Asmi HL, penggunaan gula perang dan gula putih. Iya betul. Butterscotch masak gula bersama butter. XYZ dah jawab. So ramai sebenarnya yang tahu kan, basic lah kan. Okey, handphone tu melintangkan baru besar skrin tu. Mariaton Maria. Ya betul. Kalau melintang jadi besarlah skrin tu. Betul-betul. Okey, so ramai yang dah tahu. So hari ni Cik Ain nak buat caramel sauce lah. Sebab dekat atas apa? Atas donut tu nanti kita akan drizzlekan dengan caramel sauce. Okey, so jom kita mula. Okey. Okey, nampak Cik Ain punya ni. Okey, Cik Ain akan gunakan G-Cell punya apa? Ini electric cooker. Electric cooker daripada G-Cell. Cik Ain memang suka sebab dia senang nak pakai. Cik Ain buka api dulu. So Cik Ain akan masukkan gula, gula putih kat sini. Cik Ain pakai gula caster. Okey, untuk masak caramel, Cik Ain suka letak air sikit. Ada orang tak suka letak air, tapi Cik Ain suka letak air sebab nanti dia macam, kalau tak letak air, dia jadi macam crystallize kan atas ni kan. Betul tak? So kita akan letak air sikit sahaja. Dan kita akan masak sampai dia hangus. Okey, Cik Ain baca komen lagi. Siti Zuraiha Ika. Oh, pemain lagi nampak sini kan. Okey, kita tukar kamera depan lah. Okey, Siti Zuraihan Ika. Hai Cik Ain, hai juga. Caramel gula putih, butterscotch gula perang. Faziah Daud. Ya betul. Caramel gula putih, butterscotch gula perang. Okey, share. Jangan lupa share tau. So siapa-siapa yang tengok live ni, kalau dekat, especially orang dekat Facebook, sebab kat YouTube dia susah sikit nak share kan. Dekat Facebook jangan lupa share, okey? Okey, Ica Abu Bakar suka tanya. Okey, untuk yang ni Cik Ain pakai setengah cawan. Setengah cawan gula caster. Cik Ain punya resepi simple je untuk buat caramel sauce. Satu nisbah satu. Bermaksud setengah cawan gula caster, setengah cawan whipping cream. Kalau guna satu cawan, bermaksud satu cawan gula caster, satu cawan whipping cream. Macam tu. Tapi andai kata nanti you guys buat tu nampak dia macam terlalu pekat, nanti tambahlah sikit whipping cream tu, sikit-sikit kacau-kacau, okey? Okey, nak masak gula hangus ni, dia kena bersabar sebab dia tak boleh api terlalu kuat sangat dan api tak boleh terlalu perlahan sangat. Sebab kalau perlahan, dia nak jadi hangus tu lambat. Tapi kalau kuat sangat,
nanti dia terlalu cepat hangus dia dan dia akan jadi rasa pahit. Kita tak nak yang pahit tu lah. Faris, Farisha, Farwiza. Hai Cik Ain dari Brunei. Hai. Zainab Muhammad. Donat dah siap dengan Cik Ain. Baru buka FB. Donat belum siap lagi. Donat Cik Ain tengah perap dalam oven sebab Cik Ain nak bagi dia punya duh tu cepat kembal. Cik Ain ambil kejap eh. Sabar jap. Okey. Macam rupa dia. Ini donat yang Cik Ain buat sebab yang dekat Starbucks tu dia kan petak kan. Cik Ain tak ada acuan cookie cutter yang petak tau. So Cik Ain potong guna pisau. Dan hasil dia adalah compang camping. Nampak tak? Ada perbezaan saiz ada, macam-macam saiz ada. Cik Ain tengok kamera atas eh. Sekejap. Korang tengoklah Cik Ain buat ni lah tadi. Ada kecil, ada besar, sengit-bengit. Haa, ambil kau. Ini seni, okey? Nak sedapkan hati. Kita cakap dia seni. So, ini dah boleh goreng tapi kita biar dulu. Sebab apa Cik Ain biarkan dulu? Sebab Cik Ain nak goreng lepas ni. Kita nak buat caramel dulu, baru kita akan goreng donat tu, okey? Oh, lupa baca. Nurul Fana, Cik Ain live seorang je ke? Cik Ain live seorang je. Depan Cik Ain tak ada orang pun. Ada kipas je dekat situ. Kalipat pusing lama tak muncul. Cik Ain dah lama tak live kan. Itulah lepas ni insyaAllah Cik Ain akan bergiat aktif balik dalam dunia live. InsyaAllah. Zainab, Cik Ain perap dalam oven yang dah dihangatkan ke? Okey. Cik Ain kalau buat donat ke roti ke, Cik Ain suka perap dalam oven yang suam. Contoh suhu dalam oven tu dalam 30 ke 40 darjah. So, kita punya aduh tadi tu dia cepat kembang. Okey, kita tengok kita punya gula. Nampak dia dah start menggelegak. Okey, just goyangkan you guys punya saucepan macam ni, okey? Tak perlu guna spatula. So tak adalah apa nama spatula tu nanti penuh dengan gula-gula hangus, kan? So korang boleh just kodok-kodok macam gini je. Sorry tau, cari batuk tak baik lagi. Hai Cik Ain, saya dari Melaka. Cik Ain kampung kat Melaka. Lama dah Cik Ain tak balik Melaka. Juzi Lawati, okey, okey lah tu Cik Ain. Okey lah, untuk kita sendiri makan okey lah kan. Kalau nak jual elok guna cookie cutter lah. Barulah dia punya saiz tu sesama je, selari je. Isha Abu Bakar, resipi donat. Resipi donat Cik Ain dah share dah. Boleh scroll-scroll dekat Cik Ain punya Facebook dan juga YouTube tau. Cik Ain dah banyak kali share dah. Macam-macam jenis donat ada. Bomboloni, bomboloni apa pun tak tahulah apa macam-macam nama lah. Love City. Assalamualaikum Cik Ain. Waalaikumsalam. Muhammad Syamsul, beli stand untuk baca komen Cik Ain. Ada stand ni? Ada. Dekat meja satu lagi tu. Memang ada. Meja dekat studio satu lagi. Cik Ain tak ambil. Cik Ain lupa. Ada je kat situ. Cik Ain ambil sekejap. Sekejap eh Cik Ain ambil. Alamak eh, buat pula. Ni mana ni? Pusing macam ni. Okey. Salah. Ini stand dia. Aduh, apalah benda dia tak nak guna kan. Sekejap, hangit juga aku punya caramel ni kan. Okay, sebab dia dah start bau. So kita kena tak boleh tinggal. Ini Cik Ain nak letak kat mana ni? Kat sini kot. Hai Cik Ain, saya baru tak. Apa tu? Saya baru saya ikut resepi donat guna bread maker. Hahaha. Sedap, sedap tak? Sedap kan donat Cik Ain punya resepi kan? Sekejap.
Okay guys, tak kelakar eh, tak muat. Benda ni tebal sangat, so kita letak sini. Okay, ha, nampak tak Cain punya caramel ni, dia dah start macam ni. So api jangan kuat sangat, bila dah macam ni dia cepat, dia punya apa, hangit dia. Haa, so api jangan kuat sangat. Cain pakaikan, kita pakai salted butter tau. Haa, okey, nampak ni dia dah start terang. So kena kena slowkan api tu. Nampak Cain slowkan, ya Allah, butter pun tak mau buka. Okey, Cain matikan dulu. Okey, kita akan masukkan, bismillahirrahmanirrahim, salted butter eh. Kacau-kacau ni, Cain dah matikan api tau. Allah, sedap bau. Kalau nak pakai unsalted butter, korang kena tambah garam. Okey, ni Cain pakai yang salted punya. Okey, masukkan whipping cream. Cik M pakai yang dairy punya. Wuh, panas. Haa, see? Nampak tak? Haa, cantik je colour dia. Okey. Ah, nampak tak? Okey. Saya dah cuba resepi Cik Ain, semua jadi baru sedap, baru sedap lagi tu kan. Ha. Cik Ain studio kat mana? Lama tak tengok Cik Ain live. Cik Ain studio dekat Ipoh Perak. Okey, nampak tak kita punya caramel sauce kita dah pun jadi. See? Nampak tak? Halus je nanti bila dia dah sejuk dia jadi lagi pekat tau. Ha, dah siap caramel sauce Cik Ain. Nampak tak, senang je kan. Okey, Cik Ain nak letak tepi dulu. Dan Cik Ain akan panaskan minyak untuk kita goreng donat. Okey, buka balik. Okey, sekarang ni Cik Ain nak panaskan dulu minyak Cik Ain untuk kita goreng donat. Okey, untuk goreng donat ni minyak tak boleh terlalu panas, minyak tak boleh juga terlalu sejuk lah. Sebab apa? Sebab nanti kalau tak cukup panas, nanti donat tu serap minyak. Okey. Okey, thank you first time follow. Okey, tak apa, lama. Cain macam mana tadi? Cain pernah share resipi butterscotch ke? Cain dah pernah share dah resipi butterscotch. Cain ajar juga dalam video tu apa beza butterscotch dan juga caramel. Macam Cain cakap live hari ni lah kan. Ipoh Perak dekat mana Cain? Liza, asli Liza. Cain dekat Bandar Baru Sri Kelebang, dekat dengan Ion Kelebang tu. So siapa-siapa yang ada dekat Ipoh, korang boleh pergi dekat Ion Kelebang. Sebab Cain ada buka cafe, bukan cafe, Cain ada buka shop lot dekat situ. Korang boleh pergilah, jemputlah rasa makan. Cain ada jual Yong Tau Fu ada, steamboat ada, lepas tu ada dessert, beberapa dessert yang Cik Ain buat lah letak kat situ. So sesiapa yang duduk dekat Ipoh, dekat-dekat, bolehlah datang Ion Kelebang, okey? Rosanna Osman yang warna putih tu apa ya? Oh, tadi tu Cik Ain kata, itu adalah whipping cream. Ini dia, whipping cream. Cik Ain pakai anchor dairy punya. Sebab dia tak ada rasa manis, so dia just lemak-lemak gitu je. Cik Ain orang Ipoh ke? Cik Ain sekarang ni dah jadi orang Ipoh lah sebab Cik Ain dah pindah Ipoh kan? Sebelum ni Cik Ain bukan orang Ipoh, Cik Ain orang Melaka, Cik Ain lahir kat Melaka. Linda Sonia dari Kuching Sarawak, suka tengok live Cik Ain. Thank you juga sebab join. Okay, Nurul Farhana, kalau guna nan dairy boleh ke? Jawapan dia boleh, tak ada masalah guna nan dairy. Tapi yang nan dairy tu dia dah ada rasa manis. So, bila digabungkan dengan gula hangus tadi, Cik Ain takut dia akan bertambah lagi manis. Tetapi kalau awak suka, tak ada masalah. Benda tu tak ada, orang kata tak ada pantang larang lah. Kalau macam orang suka manis, berarti dia lah nak manis kan. (Tuh)
Liza dalam Ion ke Cik Ain? Ah, dalam Ion, betul-betul dekat depan supermarket Ion tu. Kan ada supermarket Ion yang beli-beli barang tu, ah, depan kaunter tu ada cucuk by seminit resepi lah. Ah, boleh bolehlah singgah, jemputlah singgah. Okey. Nafisa Rauf, assalamualaikum Cik Ain. Waalaikumsalam. Okey, lagi satu Cik Ain nak bagi satu tips macam mana kita nak tahu minyak kita dah panas. Kejap tahu. Ush. Ah. Okey, macam mana kita nak tahu minyak kita ni dah ready ke belum? Kita ambil kita punya chopstick ataupun sudut kayu, kita celupkan dia. Ha, nampak tak? Ada buih tak? Sekejap. Cik Ain zoom sikit. Ha, dah tak boleh zoom dah? Alamak. Kenapa dia tak nak zoom? Nak pun. Okey, ambil chopstick, kita celupkan dia. Ada buih ke tidak? Nampak tak? Ada buih tak? Ha, kalau setakat kecil-kecil macam ni, maksudnya minyak dia belum ready. Okey? Ha, nanti kita akan celup lagi sekali. Ha, selain celup dapat tangan you guys dalam ni. Kalau berani celuplah. Ha, tak ada, Cik Ain tipu je. Cik Ain main je. Jangan celup tangan pula. Ha, ada yang kejadian nanti kan. Okay, so minyak kita belum ready, kita boleh sembang lagi. Teronoh hadir, nanti kita pergi Ion Kelebang. Nanti datang tau Ion Kelebang, jemput singgah Cik Ain punya kedai, jual makan-makan, boleh makan. Yong Tau Fu ada, steamboat ada, ada dessert-dessert. Assalamualaikum Cik Ain, lama tak tengok live Cik Ain, J. Ajmal. Kenapa lama tak tengok? Of course lah, sebab Cik Ain lama tak buat live. Selalu follow Cik Ain punya resipi, thank you. Fatin Azwawa, suka tengok live Cik Ain masak-masak. Thank you. Nurfana, Cik Ain pernah share resipi butterscotch ke dalam Facebook Seminar Resipi? Cik Ain dah pernah share dah. Dekat Facebook ada, dekat apa? Dekat YouTube pun ada. Boleh scroll-scroll eh. Sira Hassan, hari ni kedai cuti ke Cik Ain? Taklah, kedai buka hari-hari. Kedai memang buka hari-hari. Cuma Cik Ain tak jaga kedai lah. Hari ni Cik Ain tak jaga kedai lah sebab Cik Ain nak masak. Okay, ada soalan lagi tak? Kita kena sembang kejap sementara nak tunggu Cik Ain punya minyak ni panas. Sebab tadi sebenarnya sebelum live Cik Ain dah panaskan minyak ni dulu tau. Tapi mungkin sebab kita dah live dia dah sejuk balik. Nur kasih dan share. Thank you. Okay. Kita tengok balik kita punya ni. Cik Ain zoom sikit. Okey, tengok bila kita celupkan. Nampak tak dia keluar buih. Nampak tak? Maksudnya minyak kita dah ready, okey? Okey, Cik Ain kecilkan sikit api. Sebab dia tak boleh api besar sangat masak donat ni kan. Cik Ain tidaklah power sangat masak donat. Itu dia. So kita nak goreng. Nampak tak macam-macam saiz dan bentuk Cik Ain punya. Bantai lah. Okay, Cik Ain nak masakkan dia. Kita nak ambil ni, seram juga sebenarnya. Itulah. Sekejap. Patut letak alas tadi, tak letak pula. Bismillahirrahmanirrahim. Dia melekat pula kawan. Kita letak tepung banyak dah. Alah, dah tak jadi petak dah.
Dia tak jadi kotak dah. Alah, donat chain dah tak jadi petak. Dia dah jadi bentuk apa pun tak tahu eh. Alah, kenapa hari ni tak letak parchment paper? Selalu letak parchment paper. Kalau donat China tak rupa, tak rupa donat dah. Nampak tak? Ha, dia jadi besar, gemuk. Ha, kan? Ha, so nanti rajin-rajinlah tengok resepi donat China tau. Okey, nak masak dia jangan selalu balik-balikkan dia tau. Buat bersabar. Nasib baik dia dah kembali ke bentuk. Boleh lah eh. Boleh lah tu jadilah petak juga. Aduh, macam ni rasa macam kelakar tengok macam punya donat. Mana tadi? Baru tadi live page Abang Cik Ain Brandy buat studio baru. Ni tengok Cik Ain pula. Ha. Dia dia live kat studio Cik Ain tu hari apa? Hari Sabtu kalau tak silap Cik Ain. Ha. Hari Sabtu hari tu. Tengok ulangan lah tu. Sofian Min, salam Cik Ain akak dari Sungai Petani Kedah. Hai, Assalamualaikum. Haslin, saya suka tengok Cik Ain tak luka ilmu. Semoga rezeki Cik Ain melimpah ruah. Amin. Dia lembek sangat ko Cik Ain. Aduh, dia actually sebenarnya okey je. Tapi sebab Cik Ain tak letak parchment paper. Selalu Cik Ain letak parchment paper tau. Tak nak bagi melekat. Ni Cik Ain letak tepung macam sikit-sikit gede-gede-gede. So, dia melekat dekat loyang ni. Ha, gitu. Asal nampak bentuk viral tu okey lah. Kan nampaklah bentuk viral dia tu kan. Bentuk petak dia tu. Aduh, lawak lah Cik Ain ni. Oh, pucut. Okay, belum lagi. Kita akan tunggu bawah dia jadi perang. Baru kita terbalikkan dia, okay? Donat yang ni Cik Ain buat, Cik Ain guna tepung roti ke tepung gandum? Okay, yang donat ni Cik Ain guna tepung gandum. Cik Ain jarang buat donat guna tepung roti. Syafiq Izwan, ada rupa dah tu Cik Ain janji gebu-gebas donatnya. Haa, kan? Macamlah JKT. Macamlah JKT dia cakap donat aku. Aduh, sampai hati. Okay. So, bila dia dah perang-perang macam tu, kita boleh terbalikkan dia jap. Haa, tahu tak? Dia melekat dekat tu apa? Dekat apa nama? Cik Ain punya loyang. Selalu Cik Ain letak tu, Cik Ain letak apa nama tu? Parchment paper. Tapi tadi Cik Ain tak letak. Cik Ain pun tak tahu kenapa Cik Ain tak letak tadi. Okey, dah nak siap dah ni guys. Sabar ya. Oh, kertas tisu. Macam, terima kasih kongsi rezeki dengan kami. Sama-sama. Love City, rupa tak penting janji sodap. Aduh, tapi belakang ni memang out betul. Apa? Kita nanti kita nak ni kita guna depan dia, okey? Belakang kita nyorokkan. Ush, baik tu. Okey, kita tukar kamera lah depan sementara nak tunggu dia masak tu. Okey. Nanti letak caramel auro tu apa? Nanti kita akan macam kita akan belah dia, kita akan letak cheese dill, lepas tu atas dia kita drizzlekan dengan caramel sauce yang kita buat tadi.
lepas. Okey, dah masak dah ni kot. Okey, jap. Okey, dah masak, dah apa dah. Dah cantik ni, kita angkat. Okey. So, Cik Ayah nak matikan api. Kita nak angkat yang ini. Okey, letak tepi. Dan Cik Ayah nak ambil Cik Ayah punya electric induction ni. Cik Ayah nak simpan. Ah, kita dah nak siap dah. Sekejap eh, Cik Ayah simpan ni dulu. Oh, panas. Oi, panas. Alright, so inilah kita punya kejadian donat kita tadi. Ha, ni Cik Ayah belum goreng. Ha, kejap lagi. Drama lah juga tu nak angkat dia. Okay, kita letak ke atas. Panas. Oh, panas. So, kita tunggu dia sejuk dulu sikit. Kan panas-panas ni nak potong. Memang tak daya lah nak potong panas-panas ni. Boleh lah kan? Adalah rupa kalau daripada depan. Cik Ayah ambil yang ni lah untuk buat ni kejap lagi. Sebab ini macam paling cantik. Yang ni macam sengit je kan? Sengit-bengit kan? Ini macam apa pun tak macam ni. Tak tahulah. So, Cik Ayah akan buat yang inilah. Sebab ini paling cantik. Okay. Okay. Cik Ayah ambil yang ni. Okay, so kita nak jadikan dia donat yang viral. Sebab sekarang ni donat ni biasa eh. Belum viral lagi. Ini donat biasa je. Okay, tapi nak jadikan dia donat yang viral tu, kita kena belah dia. Kita akan letakkan cheese dill tau. Korang pakailah cheese dill apa-apa pun korang nak. Sekejap eh. Kita akan letak cheese dill. Kalau nak double cheese, letak dua. Nak triple cheese, letak tiga. Nak letak empat pun boleh suka hati. Sebab you guys yang nak makan. Lepas tu kita akan bakar dalam air fryer. So, Cik Ayah ada air fryer dekat sini. Ini Cik Ayah punya air fryer. Cik Ayah pakai air fryer daripada Giselle juga. Besar kan air fryer dia kan? Air fryer dia memang besar. Muat cekuk ayam. Tak besar. Oh, ada tepung. Sekejap. Okay, nampak? Air fryer dia memang besar. Kan? Dia memang muat. Cekuk ayam tu memang ngam-ngam lah muat. Ini Giselle punya juga. Sebab hari ni Cik Ayah memang pakai produk-produk Giselle. So, kita nak panaskan air fryer ni dulu. Nanti letak caramel tak nampak kekurangan donat tu. Betul-betul. Bila dia dah deko, dia dah makeup-makeup sikit. Lawa lah dia kan. Okay, letak tepi dulu semuanya. Sebab Cik Ayah nak panaskan dulu kita punya air fryer. Okay. Pelaknya kat sini. Nampak? Tengok air fryer dia. Mana? Gitu. Nampak? Nampak tak? Sini sikit. Nampak kan? Dia nampak macam mewah. Mewah gila. Alamak, ada lampu. Nampak dia ada lampu warna biru kat situ kan? Lepas tu ada macam-macam lah kat sini. Dia punya apa? Orang kata setting menu dia apa benda. So, Cik Ayah ambil yang ni lah kot. Sekejap. Macam mana nak tukar? Cik Ayah pun dah lupa. Oh, tekan M ni. Pilih nak mana. 170. Ni kot 150. And then? How? Tekan ni. Tekan tu balik. Sebab Cik Ayah jarang pakai air fryer ni. Sebab air fryer Cik Ayah banyak kan? Sebab ini besar. So, kalau Cik Ayah nak bakar ayam barulah Cik Ayah pakai ni. Kalau tak, Cik Ayah tak pakai besar-besar ni. Okay. Saya dari Sungai Petani juga. Oh, tadi ada jumpa geng. Tadi pun ada orang Sungai Petani. Oh, Cik Ayah pakai kuali apa tu? Itu kuali apa lah? Okay, sekejap. Apa tak nama dia? Sekejap. Okay, kita tukar kamera atas. Mana? Powder sugar? Oh, powder sugar kat belakang. Ini dia.
Okey, Cik Ain ada piring dekat sini. Okey, masuk frame. Panasnya donut ni. So, kita ambil kita punya donut. Kan? Kita potong dia. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, panas lagi lah. Panas sangat pula tu. Ish, panas pula. Guna gunting kot. Panas guys. Okey. Okey. Cukup masak kan? Tak ada tepung-tepung dah kat situ. Kita buka dia, lepas tu kita ambil kita punya cheese dill. Letak cheese dill. Letak dekat tengah-tengah ni. Tutup. Ha, gitu. And then, kita akan masukkan dalam air fryer. Okay, air fryer tengah kejap je dah panas. Kita akan masukkan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, masukkan air fryer macam ni. Lepas tu kita akan bakar kejap. Nampak? Ha, bakar kejap je. Bagi dia punya cheese tu mencair. Haa, macam tu je. So, kita akan masuk balik dalam air fryer dan kita akan kejap je bakar dia supaya dia punya cheese tu cair. Haa, tapi disebabkan Cik Ain punya donut pun tadi sebenarnya panas kan. Haa, so lagi kejap je lah kita letak. Okay. Okay, korang dah ready ke nak tengok macam mana hasil dia? Cik Ain tak sabar nak makan sebenarnya. Kejap kita bagi dia punya cheese tu cair dulu. Dah ke belum? Dah ke belum? Dah kot. Oh, dah. Oh, dah. Okey, dah. Sekejap. Sekali lagi. Demo. Okey, kita buka kita punya nampak tu. Dia punya cheese dah cair. Kita angkat. Ui, panas eh. Letak dalam pinggan. Ini tada. Ini donut kita. Lepas tu kita zoom sikit bagi you guys nampak. Okey. Nampak tak? Cukup clear tak? Then Cik Ain nak letakkan kita punya snow powder atas ni. Okey. Dan juga sos caramel. Ni sos caramel kita tadi. Alah, dekat sangat pula kan. Okey, Cik Ain nak masuk dalam piping bag. Okey, supaya nanti cantik sikit drizzle dia. Kalau tak masuk dalam piping bag, guna apa? Oh, tu nampak tu. Oh, tak nampak apa. Okey. Masuk piping bag. Kalau tak ada piping bag, letak dalam botol pun boleh. Letak dalam plastik, sorry. Kemudian kita akan gunting sikit ujung dia. Kita akan drizzle dia. Dah siap donut viral Cik Ain. Terus cantik Cik Ain punya.
Ah, donut viral Starbucks ni lah. Jangan geraklah. Nanti nampak bergerak pula awak ni. Siap, cerah. Ha, nampak sedap tak, you guys? Nampak sedap kan? So, apa lagi cik nak rasa? Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok eh. Oh, cheese dia nampak tu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Saya nak tambah lagi dia punya caramel. Sebab ini saya tak gudikkan dengan gula eh. Serius sedap. Dia apa? Dia tiba-tiba tengah-tengah tu dia rasa nasi and cheese dia tu. Sedap cheese dia. Serius guys, sedapnya. Serius, saya tak tipu. Memang sedap. Sedap. Donut dia lembut tapi sebabkan dia tengah panas baru goreng, kat luar dia crispy, dalam dia lembut. Baru bila kita makan, dia ada hint masin cheese dill tu dekat tengah-tengah. Kan manis kan. Lepas tu macam caramel sauce ni, macam dia just nice je manis dia, tak terlalu manis. Dan cain tak gaulkan donut kita dengan gula, so dia ngam lah caramel sauce ni dengan donut tu tadi. Nah, sebab kalau kita gaul dengan gula, dia dah manis sikit kan. Nah, so kalau kita tambah caramel sauce, dia akan lebih lagi manis lah. Sebab Cain, walaupun Cain suka makan benda manis, tapi Cain tak suka benda yang terlalu manis. Macam tu. Tapi serius, memang sedap. Patutlah benda ni viral sebab sedap. Okay, snow powder dan icing sugar tak sama ke? Okay, snow powder dengan icing icing sugar tak sama. Okay. Snow powder ni, dia bila kita tabur atas dessert, dia tak cair. Dia akan biar macam tu je. Tapi kalau kita tabur icing sugar, bila kita tabur atas dessert, dia akan cair. Dia akan meresap dalam dessert tu. Sebab tu kalau you guys nak macam nak jual dessert ke apa, topping dengan snow powder instead of icing sugar. Okay? Sebab icing sugar dia akan mencair. Sebab tu kalau buat dessert, Cain akan guna snow powder. Okay? Tengok Cik Ain makan selera betul. Makan untuk diorang. Betul? Kita makan untuk diorang. So, memang selera lah. Nabila Abu Bakar, ada resepi ke Cik Ain? Ada. Cik Ain dah memang pernah share resepi donut ni dah lama dah. Banyak. Ops. Macam nak matikan dia? Oh, kena biar je kot. Cik Ain memang dah share resepi donut ni memang dah lama dah. Banyak dah. So boleh follow je resepi donut Cik Ain, sebab Cik Ain guna resepi yang sama. Cuma hari ni kita apa buat yang donut viral ni. Cik Ain next resepi donut susu please. Oh, donut susu pun dengan viral kan. Okay, insyaAllah nanti Cik Ain buat. Okay, macam saya pun suka manis tapi tak suka manis sangat. Betul, kita suka benda manis, memang sedap benda manis ni, tapi tak nak benda tu terlalu manis. Kejap lagi lah Cik Ain sama makan, kesian pula you guys kan. Serius sedap. Korang kena cuba. Saya ingatkan okay, orang sembang je lah benda viral kan. Orang semua macam nak ni kan. Tapi bila kita rasa oh sedap lah, memang boleh layan lah. Minum-minum petang tu macam dia another variation of donut. Macam dia dah improvise sikit donut yang biasa kita makan tu. So siapa suka donut tu memang suka lah. Memang sedap lah. Zaitun Koming, sedap lah. Nana mesti suka, nak buat juga nanti. Terima kasih Cik Ain. Nanti cuba tau. Okay, itu saja Cik Ain dah habis live Cik Ain. Cik Ain rasa macam lama juga Cik Ain live hari ni. Okay, so kita jumpa lagi di hari akan datang. Esok insyaAllah Cik Ain akan live juga. Cik Ain nak buat sagupa. Siapa tahu sagupa atau apa. Kalau nak tahu apa benda, jumpa esok. Okay, okay, jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Thank you sebab join live Cik Ain. Cik Ain nak sama makan. Kita, oops. Kita letak lagi caramel ni. Cik makan dulu.
Sedap guys. Bye bye.